Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Today we're going to continue our lesson with chapter 3 momentum and impulse. Alright, so as usual I'm going to start with LO 3.1. In this subchapter I'm going to cover these two learning outcome. First, solving problem related to impulse and impulse momentum theorem, which is these equations. Right, we are going to use this equation in order to solve all problems related to impulse. And then the second learning outcome is we're going to use F against T graph to determine impulse. Okay, so we jump straight into the question number 1. So for question number 1, here we are given net force. Okay, net force 8 Newton, and then mass is equal to 18 kilogram. The time is 1 minute. Determine the impulse due to the net force. Okay, so ini dari dia punya final velocity, then calculate the initial velocity of the object. Bila kita jumpa soalan-soalan macam ini, perkara yang paling penting apa yang kita perlu buat adalah kita take out all the information given. So first kita diberi apa ni? F. F is equals to 8 Newton. Kita tuliskan je. Lepas tu kita ada apa? Mass. Mass sama dengan 18 kg. Pastikan semuanya mesti dalam SI unit. Kalau bukan dalam SI unit, convert kepada SI unit. Masa kita beri time 60 second. Nampak dia bagi kita 1 minute. So kita convert kepada second. Apa lagi kita ada? Kita ada final velocity V is equals to 60 meter per second. Okay, so kita perlu cari, kita nak cari initial velocity U. U sama dengan ini yang kita nak cari. So apa yang kita perlu buat kan? Okay, bila soalan kita nak solving problem, ingat kita punya equation kat sini cuma kat atas ni sahaja. So kita diberi apa dia? Force. Okay, kita ada satu lagi equation di atas ni. Kita ada satu lagi equation, sorry. J is equal to FT. Sebab ni equation ada 3 lah. So daripada situ kita tahu lah kita boleh guna equation mana. Aku labelkan lah. Ini equation number 1. Okay, ini equation number 2. Right. So dekat sini kita nak pakai equation yang mana? Mestilah kita nak pakai equation number 1. Okay, so ambil dekat situ. Okay, J sama dengan FT, yang mana J ni sama dengan MV minus MU is equals to FT. Substitute nilai, kau akan dapat dia punya nilai U yang kau nak cari ni. U sama dengan berapa? Okay, simple saja kan? Right, macam itu sahaja untuk question number 1. Okay, bila untuk LO 3.1 ni solving problem tu sangat-sangat mudah. Okay, kita gunakan dua equation ini saja. Is either force. Kalau ada force mesti ada time. Satu lagi momentum and impulse lah kat sini. Impulse. Alright. So we moving on to question number 2. Okay, question number 2 pula. Okay. So in here a steel ball is dropped. Okay, kita diberi mass. Nampak 40. Okay, kita diberi mass 40 gram. And then height dia 2 meter. Lepas tu dia kata rebound to height of 1.6 meter. So yang ni kita kena lukis sikit apa yang berlaku. Dekat sini kita ada 3 types of motion. Alright. So first type of motion, aku pakai warna apa? Okay, katakan aku pakai warna hijau lah katakan. Okay, so motion yang pertama daripada atas dia turun bawah. Tak lawa. Daripada atas turun bawah. Katalah cantik macam ni. Okey, atas turun bawah. Kan? Ini motion yang pertama. So motion yang kedua daripada bawah dia naik atas. Okey, so distance ini 2 meter. Yang ini 1.6 meter. Okey, so aku namakan. Ini motion yang pertama. Ini motion yang kedua. Okey. So untuk motion yang pertama ni
Ini dia punya initial point U, ini dia punya final point V. Okay. Untuk motion yang kedua pula, ini dia punya initial point U, ini dia punya final point V. So apa yang kita kena buat kan, sebab ini melibatkan motion, kita refer balik. Okay, kita refer balik chapter 2. Okay. So motion yang pertama, katakan untuk motion yang pertama, apa yang kita kena buat? Kita keluarkan information yang diperlukan. S, U, V, A, T. Yang mana A kita dah tahu negative 9.81 meter per second square. Okay, ni motion number 1. So kita keluarkan information apa yang ada. Okay. Kita ada apa ni? Dia punya S, negative 2 meter. Okay, aku takkan explain lah kenapa dia negatif. U berapa? U dia kata drop. Nampak? Drop. So U dia sama dengan kosong. V tak tahu. Kita nak cari apa? Kita nak cari nilai V ni lah. Ni kita nak cari. Okay, kita tak ada T. So apa kita cari V. Soalan ni dia no T. So V sama dengan, kau pakailah equation berapa. Yang kedua, motion number 2. Okay, motion number 2 sama juga lah, sebab dia motion. Kita keluarkan information yang kita ada. S, U, V, A, T. Okay. Okay, kita ni negative 9.81 meter per second. Okay, dia punya distance dia 1.6 meter. Positif. U dia don't know. V 0. Kenapa 0? Maximum height. The ball rebound to maximum height. Okay, 0. So kalau siapa-siapa yang tak sure macam mana aku dapat dia ni, boleh refer balik chapter 2. Alright, chapter 2 topik free fall motion. Banyak kita cover yang ni. LO 2.2. Okay, so kita cari balik. So sama juga ini no T. So U sama dengan berapa. So basically dekat sini kau akan dapatlah nilai ni. Okay, ini U kan, ini V ni adalah nilai untuk ini, V ini dan U ini. Okay, tapi dekat sini sebenarnya kita ada satu lagi motion dekat bawah ni yang kita panggil sebagai collision. Okay, so ini adalah motion yang ketiga. Okay, kenapa motion yang ketiga ni penting? Sebab dalam motion yang ketiga ni, ini yang kita nak cari dia punya momentum ataupun impulse kat sini. Sebab impulse happen during collision. Okay, so formula bagi impulse J. Okay, formula bagi impulse J sama dengan mv minus mu, yang mana V ini adalah, yang mana V adalah momentum after collision and U adalah velocity before collision. Minta maaf, V adalah velocity after collision and U adalah velocity before collision. Okay, so apa yang korang perlu nampak adalah nilai V of the motion sama dengan U bagi collision. Okay, U bagi V bagi collision sama dengan U bagi second motion. Alright. So maksudnya kan, aku ulang balik, nilai ini U ni yang kau dapat kat sini ni, dia sama dengan nilai V kat sini. Nampak? Nilai V yang kau dapat kat sini sama dengan nilai U dekat sini. Okay, kau substitute untuk soalan A, dapatkan jawapan J sama dengan berapa, dapat jawapan. Okay, so aku harap kau faham kenapa. Sebab motion and collision dia ada dia dikategorikan sebagai motion yang berbeza. Alright, so ingat, ini adalah initial velocity before they start moving.
motion dia berakhir masa dia start, masa dia reach the ground. Itu motion yang pertama. Motion yang kedua, dia berlaku masa dia bounce daripada ground sampai maximum height. And then motion yang ketiga adalah collision during the impact. Yang inilah yang kita nak cover during this chapter. Alright? So, motion ni. So, U represent velocity before collision and V represent velocity after collision. Alright? So, pergi soalan B pula. Tak susah dah soalan B ni. Ni soalan A semua ni. Okay, soalan B. Nak cari dia punya force. Engkau dah ada ni kan. Guna je lah formula cari force. Force sama dengan G over time. Okay, selesai. Alright. So, aku harap kau faham kan. Momentum ini berlaku during collision. Okay, so question number 1 and question number 2 is the basic for momentum. Dan aku terangkan banyak dekat sini lah. Korang akan gunakan soalan-soalan ini sebagai contoh.